Jadi saya bersama dengan peminat cilik kita, Hasif. Umur berapa tadi? Darjah 3. Oh, darjah 3. Jadi kita nak tanya sikit lah kan. Dah habis game hari ni. Adik tengok game macam hari ni macam mana? Best lah. Best? Okey, yelah best sebab menang kan 2-1. Tapi kita nak tanya, kalau adik kita letakkan sebagai coach kan, apa komen untuk next game pula? Apa yang adik akan buat untuk pasukan TFC? Okey. Kalau saya jadi coach TFC, semua dah sampai striker dengan keeper dah baik dah. Tapi kita kena, kalau squad baik tapi tak ada tiga ni, tak guna kok. Mentaliti, fokus dengan teamwork. Kalau squad baik, tiga ni tak ada, tak guna kok. Kalau tak baik, baik ambil saya jadi player. Wow, tu yang kita nak tu. Kena didik daripada kecil lagi tu tak? Main tak kat sekolah? Main kok. Main? Main sebagai posisi apa? Duk wakil sekolah pun. Main dalam kelas gitu je. Tak apa, yang penting semangat tu, boleh praktis lagi. Okey, ada apa-apa komen lagi, dek? Itu je daripada saya. Puasa, jangan nak puasa. Okey, bye-bye Lu. Bye.